Selamat, selamat hari raya Kami ucapkan pada semua ha, ya. Assalamualaikum dan salam sejahtera Dan selamat hari raya Aidilfitri Maaf Zahir dan Batin Kami ucapkan kepada anda penonton setia sejahtera Asia Dan selain daripada itu, hari ini kami akan Uh, bersama anda mengupas pelbagai topik yang sangat menarik betul tak Syahda betul tu kita ada pelbagai perkongsian yang akan kita kongsikan bersama anda jadi terus setia bersama kami sehingga ke penghujung uh, rancangan jadi kita bersiaran uh, uh. hari ini kan Sy yeah. di saluran TVS 122 Astro dan MyTV uh, ah Syah uh. apa khabar alhamdulillah sihat Syahda apa khabar uh, Sehat, sehat uh. <laughs> hari ni tengok mm. Syahda sangat cantik <laughs> dengan pakaiannya betul uh. tu uh. <laughs> kita uh, sebab hari ni saya sangat teruja saya sangat seronok nok sebab hari ini merupakan Raya ketiga. Ya betul. Ha, jadi keturujuan tu yang menyebabkan saya ni ha tadi kita ambil feel feel untuk berhari raya tu Syah. Ya walaupun kita sekarang ni sedang mengalami norma baru tapi itu tidak akan merosakkan ataupun hmm. mengganggu gugat kita punya apa yang ingin kita rayakan. Jadi, hmm. sebelum tu nak tanya pada penonton dekat rumah sana, bagaimana kemeriahan raya pada tahun ni? Ha, walaupun sebenarnya kita dah 2 tahun beraya dalam um, pandemik ni. Harapnya baik-baik so, sahajalah seperti biasa. Dan hari ni sebelum kita membuka kepada topik uh, kita pada hari ni share, hmm. mungkin uh, boleh kongsikan kepada kami apakah hmm. antara aktiviti-aktiviti yang boleh hmm. dilakukan di rumah? Hmm. jadi kalau kita uh, tengok kan uh, seperti yang diumumkan oleh Menteri Kanan Keselamatan yeah. kita iaitu Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob baru-baru ini tentang SOP sempena perayaan Ahli nyata memberi kesan yang mendalam kepada semua pihak Shah. Hmm, sebab betul. kita lihat uh, kita tak boleh juga nak bagi tahu kepada penonton uh, tak boleh sambut raya sebab perkara ini tertaluk kepada uh, negeri dan daerah masing-masing. Hmm. Kerana setiap daerah dan negeri itu uh, mungkin uh, diarahkan untuk PKP, PKPB p k p p PKPD yang mempunyai arahan dan SOP yang tertentu yang perlu dipatuhi. Mm -mm. Jadi bagi daerah ataupun negeri yang memang dilaksanakan sepenuhnya PKP, memang tidak boleh keluar daripada rumah Syah. Jadi yeah. saya boleh cadangkan di sini adalah sambutan Hari Raya itu tetap boleh dilakukan dalam rumah bersama ahli keluarga. Cuma tidak boleh disambut secara meriah dan besar-besaran seperti tahun-tahun sebelum negara kita dilanda pandemik. Salah satu aktiviti yang boleh dilakukan adalah video call Syah. Ha -ha. Ha, jadi mungkin boleh video call Walaupun ramai-ramai itu ada berhias di pagi raya mengenakan baju baru ataupun boleh juga mengenakan baju yang tahun lepas yang tidak sempat digayakan kerana pandemik melanda negara kita boleh dipakai semula dan buat video call untuk menghubungi ahli keluarga yang jauh bagi mereka yang tidak dapat pulang ke kampung halaman ataupun menziarahi rakan-rakan di sekitar daerah tersebut Syah. Ah betul seperti yang Syara cakap tadi kita boleh je buat video call bersama family. Ah hmm kepada mereka yang beraya secara bersendirian tapi Tuh. dan tak lupa juga Tuh. jika kita macam beraya dengan family masa Tuh. itulah peluang mm -hmm. untuk kita bersama keluarga untuk mengeratkan hubungan sesama kita dan mm -hmm. juga ceret mm -hmm. sebenarnya saya ada pergi uh, saya ingin berkongsi kepada anda semua di rumah Aha. antara komentar-komentar dan juga perkongsian daripada orang awam Aha. mengenai raya pada musim pandemik ni mm -hmm. ha baiklah saya akan bacakan beberapa komentar-komentar uh, ya -komentar mm -hmm. semua ya baiklah yang pertama mm -hmm. Tika saya dah 2 tahun dah raya anak perantau sedih dia cakap oh, kesiannya 2 tahun 2 oh, tahun lama juga hmm. tu kira-kira dari pandemik yang lepas tu Baiklah seterusnya Myra underscore AB12 Walaupun PKPB Ataupun norma baru ai tetap nak sambut raya Walaupun tak balik Wah, Itu bagus Syah Semangat tu yang kita nak Betul Jadi walaupun nak. apa pun yang berlaku Dia tetap ada semangat Untuk yeah. menyambut hari raya Adi Priti itu Sebab so, seperti yang kita tahu Itu merupakan hari kemenangan Bagi umat Islam Syah yeah, Jadi perlu disambut Walaupun pandemik melanda negara kita Tapi sambut dalam keadaan Norma baru itu Syah Betul Dan seterusnya Syukri Cakap, tetap pakai baju raya, hmm. makan kuih raya, dekor rumah dan nak buka lagu raya kuat-kuat. Ini ah, yang kita suka. Ini memang Biasanya jenis lagu ini memang akan bagi kita semangat yang lebih. Okey, hmm. tak, apa, tak apa Syukri. Teruskan. Aha. Betul. Dan seterusnya, ah, saya baca yang terakhir. Tak banyak sebenarnya Aha. tapi... Uh, Okey, tak apa. Aziza ada seketujuh tujuh tujuh. Seumur hidup uh, seumur hidup Sambut raya inilah first time Tak ada ataupun tak prepare baju Ataupun tudung raya Baiklah Azizah hmm. tak mengapa Yang pastinya uh, kita menyambut Alakadar pun dah cukup sebab yang penting tadi mm -hmm. Seperti yang Syarian cakap adalah Menyambut kemenangan kita sebagai mm -hmm. Umat Islam mm -hmm. Mm -hmm. Jadi itu uh, walaupun sambutan itu Tidak dapat dilakukan secara berseran Atau meriah di yeah. sesetengah daerah dan, dan, dan beberapa buah negeri namun Dia tetap boleh disambut dalam kelompok yang kecil kecil. Ya mana masuk saya di sini adalah bukan menjemput rakan-rakan ataupun keluarga yang penonton yang salah faham ha, ya. Masuk ya, saya, saya di sini faham. kelompok yang kecil adalah ahli keluarga yang terdekat dan mungkin ahli keluarga yang tinggal di sekitar daerah ha. tersebut. Ah jadi ataupun mereka ah hmm, ataupun satu rumah ataupun rumah tidak jauh lah dengan satu sama lain. Jadi boleh datang ke rumah ziarah menziarahi tapi dalam jumlah yang kecil sahaja Shah. Ha. Walau bagaimanapun walaupun disambut dalam kelompok yang kecil tapi tetap kita nak tekankan di sini tetap patuhi SOP iaitu Betul. kita mesti aa, elakkan 3C dan amalkan 3W. W. Apa tu 3W? Wash, hmm. wear dan work. Ah, dan 3C tu Syah? 3C tu Aha. confined spaces. Betul crowded spaces. Ya, dan dengan satu lagi contact, close contact. Ah, maaf ah, saya. Jadi, ah 3W, 3 sini sentiasa perlu Ditekankan perlu diamalkan untuk ah mengelakkan dan ah, untuk kita menghentikan ya. penularan wabak COVID-19 ini Syah. Ah. ah. Jadi kita bercakap pasar raya ni kan Syah. Ah. Kita ada nak buat satu perkongsian dengan penonton kita tapi sebelum tu saya nak bagi clue ni Syah kepada penonton-penonton ya. di rumah Syah. Okey, apa apa clue tu? Ha, saya, saya nak Syah pun teka juga supaya penonton pun teka teka eh, apa topik yang kita berdua akan kongsikan ha. ha. Di hari raya terkenang daku kepada si, kepada si dia Kampungku indah nun jauh, jauh, jauh di sana, jauh di sana, jauh di sana jauh Ayah serta bondaku ha. Ha. Kalau dengar aja pasal lagu pasal kita lagu dendang Perantau ni didendangkan sya. Jadi mesti kita dah tahu dah apa yang akan kita kongsikan. Syah. Ha. Jadi hari ini bersama, bersama kita hari ini adalah Muhammad Yusof Hassan bin Roslan dengan topik kita pada hari ini adalah pelajar beraya di perantauan. Jadi kalau sebut pelajar beraya di perantauan ni Syah saya kira sekurang-kurangnya setiap orang tu sekurang-kurangnya satu kali dalam hidup dia mesti pernah beraya di perantauan. Ha. Macam Syah sendiri kan merupakan anak negeri Sarawak yang baru-baru ini telah tamat pengajian di UKSI pernah ya, betul. tak mengalami situasi tersebut ah, pernah Sharon. tapi mm -hmm. itu adalah sebelum pandemik tapi walaupun apa pun sebenarnya memerlukan hati mm -hmm. yang kental sebab sebelum ni dah beraya dengan family, tiba-tiba ada satu masa tu kita beraya seorang-seorang ah. nah, tapi nasib baik pada masa tu ada mm -hmm. rakan seperjuangan, tapi kalau masa pandemik ni, Sharon mm -hmm. rasanya ada yang beraya seorang-seorang dekat dalam hostel, kesekian ah. jadi perkongsian kita pada hari raya ketiga ini adalah pelajar beraya di perantauan, bersama kita hari ini Encik Muhammad Yusof Hassan bin Roslan yang merupakan yang dipertua majlis perwakilan pelajar UITWM Cawangan Negeri Sarawak sesi 2021 -20 satu. di semangat datang Cik Yusuf. So, Terima kasih. Nih, jadi hari ini merah menyala Syah Nampak aa, semangat nampak semangat, aa, semangat. Aa, hari semangat raya beliau walaupun terpaksa beraya di perantauan. Jadi semangat ini yang kita nakkan kan Ha, itu hmm. tidak apa men, apa kita cakap uh, tak memberhentikan semangat dia hmm. dekat situ. Ha. Tentang jadi itu. Cik Yusof boleh tak perkenalkan diri uh, kepada penonton-penonton di luar sana. Okey, baik. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Sarawaku sayang dan salam hmm. UITM hmm. di hatiku Jadi nama saya Muhammad Israf Hassan bin Roslan hmm. Merupakan pelajar semester 4 Fakulti hmm. Kejuruteraan Elektrik Dan kini saya menyandang jawatan selaku yang dipertua Majlis Pertama Pelajar hmm. UITM Cawangan Sarawak sesi 2020-2021 Dan inilah saya kita raya di perantauan hmm. buat kali ini Hmm, jadi dah berapa lama Encik Yusof melanjutkan pelajaran di negeri Sarawak ni? Kalau ikutkan saya melanjutkan pelajaran ini dari 2019 hmm. kalau dikira-kira dalam setahun lebih saya di sini. Oh jadi memang uh, milih negeri Sarawak ke sebagai tempat pengajian ataupun uh, uh, rezeki di sini? Kalau ikutkan memang saya memang nak belajar di Sarawak, ah. saya nak ada satu pengalaman yang baru di Sarawak. Hmm. Ha, jarang kita dah dengar ada yang nak dapatkan pengalaman dekat tempat yang jauh oh, daripada betul. asalnya, betul tak mm -hmm. Sherry? Betul betul, mm -hmm. jadi kan, seperti kita tahu kan, saya rasa semua orang dah tahulah sedia maklum bahawa belajar di perantauan ini mempunyai pelbagai cabaran. Jadi salah satunya seperti yang telah kita hadapi pada masa ini adalah pandemik Covid yang melanda negara kita di mana seperti kita lihat yang telah diwawarkan oleh Menteri Kanan Keselamatan kita, bahawa tidak dapat merentas negeri, tidak dapat merentas daerah. Jadi sekaligus menghalang pelajar-pelajar untuk pulang ke kampung halaman masing-masing. Bagaimana pula dengan Encik Isu? So? Okey, sebenarnya bila kita cerita pasal norma-norma baru ini, sebenarnya dia tak menghalang kita untuk meraihkan dan menyambut hari perayaan dengan ceria dan bahagia. Kerana banyak benda yang kita boleh buat sebenarnya. Contohnya, kita boleh Google Meet. Mm -hmm. Macam saya pun selalu Google Meet bersama dengan keluarga saya. Jadi, kat mm -hmm. situ pun saya halo-halo lah bersama keluarga saya. Mm -hmm. Mm -hmm. Jadi, bagaimana penerimaan ahli keluarga apabila mendapat perkabaran daripada Encik Yusof bahawa tidak dapat pulang beraya pada tahun ini? Sebenarnya, bercerita tentang mm -hmm. penerimaan adalah suatu benda yang kita tak boleh jangka sebenarnya. Bila mm -hmm. kita cerita pasal kita luar daripada keluarga ini, ianya sebenarnya melatih diri kita sebenarnya. Menjadi lebih berdisiplin. Lebih hmm. berdikari Sebab benda ini yang akan mengasahkan kita Supaya kita lebih kental pada masa hmm. akan datang hmm. Hmm. Betul tu dengar Syah Penjelasan hmm. dia Maksudnya. Melahirkan Walaupun uh, beraya di Perantauan ini Sebenarnya ada sudut yang positif Kita boleh lihat Dia melahirkan anak muda yang Bukan saja kental Tapi ya. berdisiplin Syah ha -ha. Jadi uh, mungkin tahun ini Tidak dapat beraya Tidak dapat pulang beraya Di kampung halaman kan Encik Yusof Bagaimana dengan tahun lepas? Kalau ikutkan sebenarnya hmm. Kalau perayaan pada tahun lepas tu Kita Raya di rumah saya raya di rumah saya Aha. kami berjemaah terawih bersama-sama solat hari raya dan berpuasa hmm. bersama keluarga lah. Ha, jadi bila hmm. dah tahun lepas beraya di rumah pada tahun ini kita beraya di sini iaitu hmm. di Perantauan jadi ada tak nak rasakan perbezaan ha, nak menyambut hari hmm. raya tu? Baik uh, sebenarnya perbezaan tu ada sebenarnya. Hmm. Tahun lepas kita raya bersama keluarga, yeah. tapi tahun ini kita beraya bersama dengan kawan-kawan. Jadi sebenarnya bila kita beraya dengan kawan-kawan ni, best sebenarnya. Kemudiannya dia terlayak. dengan pengalaman mm -hmm. ada. Sebab saya percaya inilah satu pengalaman yang tidak boleh kita lupakan mm -hmm. pada masa akan datang. Saya percaya sangat-sangat. Hmm, jadi macam kita nak tahu lah kan Cik Yusuf Adakah ramai pelajar-pelajar yang terkandas di kampus yang tidak dapat pulang beraya di kampung halaman masing-masing? Ini bukan saja untuk pelajar semenanjung Malaysia tapi ini juga tetap uh, dihususkan juga kepada pelajar negeri Sarawak itu sendiri. Adakah terdapat ramai pelajar yang terkandas di kampus tersebut? Dia sebenarnya term terkandas tu tak ada sebenarnya. Kita mm -hmm. memang uh, bagi cumanya sebab di UiTM Sarawak kita ada juga beberapa pelajar yang sudah balik tapi balik for good bermaksud mm -hmm. tamat mm -hmm. pengajian tak Kira kiralah -kira -kira balik ke Sabah, semenanjung, mahu pun ke Sarawak. Mm -hmm. di sekitar Sarawak. Mm -hmm. Mm hmm. Jadi bagaimana Syah pengalaman Jadi... Syah sendiri semasa uh, menduduskan pengajian di UPSI kan? Ya, uh, betul, UPSI. Ah betul. Uh, uh, ketika beraya di perantauan itu bagaimana? Ah oh, ketika uh, beraya uh, di, di perantauan. Boleh kongsikan pengalaman ah. Oh, ah pengalaman dia sebenarnya yang pertama adalah beza dia nampak sebenarnya kalau mm -hmm. dulu kita boleh keluar kalau sekarang ni norma baru kita kena mm -hmm. duduk dekat dalam rumah. Jadi ha mm -hmm. kepada Encik Yusuf bagaimana caranya kalau kan ada pelajar yang kita guna in terms of terkandas ataupun yang tak dapat nak balik. Jadi bagaimana nak menjejaki pelajar-pelajar ni? Ada macam perlu isi form ke apa-apa semuanya? Sebenarnya untuk kita Menjejaki itu kita tahu kita tak ada alternatif sebenarnya sebab mm. bila kita berada dalam situasi Covid-19 ni kita tidak boleh ada social apa ni kita tak boleh social contact mm -hmm. bersama dengan pelajar. Jadi apa yang kita boleh buat kita melalui Google Form mm -hmm. yang kita ada kita akan blast dan forward menerusi social media rasmi kami iaitu di Telegram, kita ada Facebook, mm -hmm. Instagram dan Twitter dan social media yang lain. Jadi mm -hmm. ini adalah satu platform di mana kami akan uak uarkan segala maklumat terkini yang ada khususnya kepada mahasiswa di kampus. Hmm. Adakah mahasiswa tersebut sememangnya tidak dibenarkan pulang ataupun bagaimana? Okey, bercerita pasal pulang ini sebenarnya kita boleh pulang tapi seperti mana saya selahkan sebentar tadi pelajar boleh pulang tetapi hmm. um, kena tamat pengajian bermaksud bila sesuatu individu tersebut tamat pengajian maka boleh pulang hmm. ke tempat masing-masing. Hmm, hmm, dan betul juga Charden sebenarnya saya ada sedikitlah perkongsian hmm. kepada semua iaitu kadang-kadang hmm. kita ada rasa nak balik tapi apabila kita beli tiket tu tiket hmm. tu tiba-tiba cancel -tiba ah itulah yang menyukarkan sebenarnya Charden tahu hmm. secara tidak langsung kan menambahkan tekanan yeah. kepada individu tersebut Shira, sebab betul? penuh dengan semangat kan dia dah membeli tiket Uh -uh. Lepas itu, tiba-tibalah tiba -tiba tiba dapat cancel. arahan uh, atas sebab-sebab tertentu, uh, tiket tersebut terpaksa dibatalkan. Uh -uh. Uh, jadi, seperti yang kita tahulah, bukan mudah untuk dapat uh, duit kita ke Malaysia. Uh -uh. Uh, jadi, ah begitulah seperti yang kita kongsikan macam mana dengan Encik Yusof sendiri kan sebagai YDP, UiTM ada sebarang aktiviti ataupun program yang pihak UiTM anjurkan untuk meraihkan majlis hari raya ni di kampus. Okey baik pertama sekali saya ingin ucapkan terima kasihlah kepada pihak pengurusan tertinggi UiTM Cawangan Sarawak. Mm -hmm. Saya ingin juga ingin ucapkan terima kasih juga kepada rektor kami iaitu Datuk Jamil kerana sentiasa membela dan sentiasa dengan prihatinnya menjaga kebajikan mahasiswa. Banyak mm -hmm. program kami yang kami anjurkan khususnya yang daripada Majlis Pakilan Pelajar UiTM Cawangan Sarawak Sesi 21 iaitu yang pertama kami buat program sahur percuma ah. untuk pelajar-pelajar yang mm -hmm. berada di kampus. Dan pada masa yang sama untuk program sahur free ni juga mm -hmm. kita anjurkan ibadah qiamulail mm -hmm. pada malam tersebut. Mm -hmm. Dan yang kedua kami juga uh, buat Ataupun anjurkan solat terawih mm, mm, mm. dan kita buat moreh juga selepas habis terawih. Dan pada masa yang juga kita buat bagi makanan in terms of food pack mm, mm, mm. untuk sungkir lah orang Sarawak ah, cakap sungkir. Ha. Dan seterusnya kami juga ada satu pendekatan iaitu yang merupakan inisiatif daripada bahagian hak ewa pelajar mm -hmm. di mana kita ada program outreach. Ah. Program outreach ni terbahagi kepada dua aktiviti. Uh -huh. Yang pertama kita bagi pengagihan bubur lambuk kepada mahasiswa uh -huh. dan yang kedua kita bagi uh, sumbangan uh -huh. iaitu sumbangan Ramadan. Uh -huh. Dan nama program tersebut Ngabas Orang Kita. Uh -huh. Ah Ngabas Orang Kita. Okay. Jadi seterusnya Majlis Wakil Pelajar UiTM Cawangan Sarawak juga kita anjurkan ceramah online atas uh -huh. talian. Dan kita dah berjaya tiga online kita buat. Yang uh -huh. pertama bersama P.U.R.I.S Mm -hmm. yang kedua bersama dengan Datuk Dr Daniel mm -hmm. dan yang ketiga ialah Puan Azman dan ketiga-tiga juga mengajar kita Aa, dan memberikan satu kita panggil pendedahan mm -hmm. apakah itu bulan Ramadan? Mm -hmm. apakah itu malam Lailatul Qadar dan mm -hmm. sebagainya. Ha, jadi kalau kita lihat memang banyak aktiviti dan juga aa, program yang yeah. dijalankan oleh pihak UATM ni Syah untuk pelajar-pelajar yeah, yang tidak dapat pulang beraya ke kampung halaman. Namun untuk ketahui selanjutnya tentang perkongsian pelajar beran, beraya di perantauan mm -hmm. semuanya hanya dalam Sejahtera, Sejahtera Asia. Asia. Ya kembali bersama saya Sharon Kezia dan juga Syasha Ya Syasha Denzi ha, Dan bersama dengan tetamu kita pada hari ini iaitu Encik Muhammad Yusof Hassan bin Roslan ya. Yang merupakan yang dipertua Majlis Perwakilan Pelajar UATMN Cawangan Negeri Sarawak sesi 20 dan 21 Jadi kepada anda yang baru bersama kami Di topik kita perkongsian kita pada hari ini adalah Pelajar Beraya di Perantauan Jadi seperti tadi yang dikongsikan oleh Encik Yusof Banyak sebenarnya aktiviti dan program yang dijalankan oleh PH UITM ini untuk aa, memberikan satu perasaan, untuk memberikan suasana yang masih sama seperti menyambut mm -hmm. Hari Raya tapi dalam norma yang baru Syah. Ya betul. Mm -hmm. Dan juga mungkin aa, kita nak tanya dengan Encik Yusof sendiri bagaimana apakah perancangan yang nak dilakukan sepanjang Hari Raya ini? Mm -hmm. okay, baik. Aa, program Raya yang kami sedang aa, kita panggil, rencanakan mm -hmm. bersama pihak pengurusan tertinggi UITM Cawangan Sarawak bersama Majlis Wakil Pelajar UITM Cawangan Sarawak juga adalah kita buat program raya di mana apabila habis je solat Aidilfitri kita akan bagi food pack makanan uhum. untuk mereka makan dan makanan tu bukan biasa-biasa ha kita uh, bagi sekali bila raya-raya ni kita takkanlah bagi nasi kan kita bagi nasi impit uh. kita bagi rendang kita bagi lemang apa masak lemang kan? ha uh, lemang. Uh, lemang bakar jadi uh, selain daripada tu kita kami juga uh, juga rencanakan untuk uh, kita panggil apa menghiasi blok kediaman. Hmm. So sebab kita ada pelajar untuk setiap blok kediaman, jadi apa yang kita boleh buat kita buat satu pendekatan di mana kita buat uh, bukan pertandingan, hmm. tapi kita buat macam kempen menghiasi blok apa um, ni? Blok kediaman hmm. dan barang-barangnya kita boleh supplykan. Hmm, bagus tu. Satu pendekatan yang sangat ah uh, saya kira sebagai sangat kreatif Syah. Ha -ha, Supaya pelajar-pelajar yang boleh kita dikatakan uh, terkandas ni tidak dapat ha -ha. pulang beraya ni dapat masih ras dapat merasakan suasana beraya tapi dalam rumah ilmuai baru bersama rakan-rakan yang -rakan, uh, disambut di kampus di mana kampus ha -ha. mereka di dihiasi hanya seperti mereka menghiasi rumah ketika sambutan perayaan. Ha -ha. Dan istimewanya Syah, makanan yang disediakan juga berkonsepkan hari raya bukan biasa-biasa. Ada -biasa. ha -ha. uh, menu yang ditawarkan juga dalam menu yang memang sentiasa dihidangkan semasa perayaan hari raya, Syah. Ha, jadi, nanti mm -hmm. taklah sunyi sangat, mm -hmm, juga Kita betul -betul. dapat tengok mm -hmm. pelbagai inisiatif yang mm -hmm. telah diberikan oleh pihak UITM kepada mm -hmm. mahasiswa-mahasiswi yang ada di kampus. Mm -hmm. Jadi, mm -hmm. aa, dalam masa yang sama juga, sebenarnya, bila kita tengok balik apa yang Encik Yusof cakap, Encik Yusof mm -hmm. cakap, nanti ada pertandingan, bukan pertandingan, tapi kempen yang nak mm -hmm. dilakukan. Saya percaya, nanti pasti perasaan tu makin membuak-buak makin semangat mm hmm, mm -hmm. Kepada kita dapat bayangkan di Nisha setiap hostel tu ada lampu lip lap lap oh Aa, lampu -lap -lap. kata lampu raya Aa, lampu dalam lampu raya ada pasal yang kita letak pelita ha kalau pelita tu comel kan dia letak di setiap blok <laughs> tu ah jadi kan cik isof kita tahu kadang-kadang ada juga setengah universiti yang um, uh, menjalankan program keluarga angkat macam cik Yusof sendiri adakah pihak UTM ada menganjurkan program mm -hmm. anak angkat Uh, seperti mana untuk berkaitan dengan keluarga angkat ni sebenarnya masih belum lagi kita mm -hmm. laksanakan tapi kami menggunakan konsep buddy mate bersama dengan kawan-kawan. Jadi kawan-kawan mm -hmm. ajaklah jom kita ke rumah kawan-kawan untuk kita duduk uh, di sana. Ha -ha. Sebagai tempat uh, kita panggil tempat persinggahan ha -ha. di Sarawak. Betul. Cik Encik Cik Yusof boleh kongsikan pengalaman beraya di kampung halaman rakan-rakan. Okey, saya nak ceritakan sikit wa, mm -hmm. uh, waktu tu 2019. Mm -hmm. So bermaksud kali ini adalah kali kedua saya raya di perantauan. Mm -hmm. Raya di perantauan yang pertama iaitu semasa saya berada eh semasa 2019 iaitu raya Aidil Adha. Mm -hmm. Saya raya bersama dengan kawan saya. Jadi syoklah kita tengok kerba apa ni ke, uh, uh -huh, sembelih korban Azmihan. dan sebagainya. Jadi perasaan itu memang kita panggil pilulah sebab kita tak bersama keluarga bila dengar takbir tu Allahu sayu. Sayyuh, sayu, sayu ha. sangat. Bila sebut sayu tu kan Syah? Sayu, sayu hati ini jadi sayu. Tiba-tiba lah sayu. tapi hari ini kita jangan sayu-sayu. kita ceria-ceriakan diri kita pada hari keraya ketiga, Syah. Ya, betul. Ha. Jangan risau. Hari ini Ayah menceriakan anda semua dekat rumah, mm -hmm. ada saya, ada Syairin dan lagu-lagu yang akan Syairin nyanyikan sebentar lagi <laughs> lah. Okay, jadi Cik Yusof, uh, saya kira agak dalam dua tahun lebih sudah berada di negeri Sarawak. Kita nak tahu juga lah, penonton pun nak tahu juga lah. Mm. Apakah juadah negeri Sarawak yang menjadi kegemaran Cik Yusof? Okey, bila kita cerita pasal juadah ni memang saya nombor satu lah. Saya suka makan. Uh, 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 uh. <laughs> Jadi untuk makanan yang betul-betul saya minat ni adalah mi kolok sebenarnya. Kadang-kadang hmm. bila saya masuk kedai tu ada kedai mi kolok dinosaur lah. Wow, hmm. macam -macam Jadi, memang saya minat lah mie kolok. Selain daripada mi kolok, saya juga minat dengan laksa Sarawak. Memang orang hmm. kata menu klise bila datang Sarawak ha, tapi hakikatnya memang saya suka. Menu wajib ha, tu, wajib ha, menu wajib di Sarawak wajib, betul. dan juga jangan lupa terubuk masin tu. Ya, yes, ha. betul. Jadi Cik Yusof seperti yang kita tahu Sarawak ni terkenal syah mm -mm. dengan kek lapis. Ha, uh -huh, ha. jadi lapis. pernah tak keluarga yang berada di Bangi menghubungi Cik Yusof kata, "Eh, nanti boleh tak tolong beli ni? Boleh tolong tak beli ni? Nanti ha, boleh post, tak post kan? ke?" Ha. Betul. Betul kongsikan. Sebenarnya bila saya cuti semester, ke, mm -hmm. ibu bapa saya pun kata, "Eh, Yusof Tolong belikan uh, kek lapis. Kami minat. Uh. So, uh. Uh, kita buat kadang-kadang bila beli 12 kek lapis ni, uh. nanti balik pun dengan satu kotak yang besar. Ah, uh. uh, Tak betul. cukup. Tak cukup. Haa, betul. Memang sedap lah. Memang kek lapis pun merupakan saya punya makanan kegemaran mm -hmm. bila bertandang di Sarawak. Mm -hmm. Jadi, mm -hmm. Baiklah, Encik uh, Yusof, kita dah tanya tadi pasal makanan, kita dah tanya apa yang uh, boleh dibuat di sini. Jadi, selaku sepanjang bergelar YDP ini, uh, apakah antara cabaran uh, yang mm -hmm. dihadapi dalam membantu rakan-rakan yang lain yang terpaksa beraya di perantauan? Okey, sebenarnya bila kita masuk organisasi, bukan sekadar yang dipertul, Bukan sekadar apa-apa portfolio yang tertinggi. Malah bila kita masuk dalam organisasi ini, banyak kita panggil banyak cabaran dan rintangan. Tak kira lah kecaman ke, mm -hmm. tak kira lah banyak kerja ke. Mandaikan kita ini masih bergelas pelajar. Mm -hmm. Tapi bila kita dah dapat ini, kita kena pandai bahagi, bahagikan masa lah. Iaitu mm -hmm. pelajar. Jadi cabaran yang boleh saya katakan buat bagi saya adalah bila dalam pandemik ini sebenarnya hmm. Bila pandemik ini Macam mana kita nak uh, Kita panggil Kontrol student dalam kampus semua. Jadi untuk macam mana Kita nak bela Eh bukan bela lah ah, bukan Bela, bela hmm. Maafkan ha, saya bela. Kita nak bela kebajikan mahasiswa hmm. Kerana mahasiswa di UITM Sarawak pun Bertahan ramai juga sebelum ini hmm. Jadi macam mana kita nak bela Macam mana kita nak uh, Kita panggil Supply makanan hmm. Yang healthy dan sebagainya Itulah sedikit-sedikit yang saya boleh katakan menjadi cabaran sebagai MPP di sana. Hmm, Jadi kan Encik Yusof, sebelum kita nak mengakhiri perkongsian kita pada hari ini bersama dengan penonton, mungkin ada ucapan kepada keluarga sekarang ni yang mungkin tengah depan TV ni yang nak menonton Encik Yusof yang tengah berada, beraya di Perantauan bersama saya dan Syasha di Studio Sejahtera Asia. Okey, apa yang saya boleh katakan, saya ingin ucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri Maaf Zahir dan Batin kepada keluarga saya di Bangi, mm -hmm. itu keluarga saya di sana mm -hmm. dan juga kampung halaman saya di Kelantan mm -hmm. dan di Perlis. Jadi uh, selain itu saya juga uh, ingin ucapkan juga uh, selamat Hari Raya kepada seluruh warga UITM Sarawak dan alumni UITM Sarawak. Mm -hmm. Dan apa yang saya boleh katakan walaupun kita Raya pada kali ini agak berbeza daripada tahun sebelumnya yeah. namun yang tidak membenam um, ini, tidak menjadi sebab mm -hmm. untuk kita tidak meraihkan dan menyambut Hari Raya dengan penuh ceria dan bahagia. Jadi kita boleh dan mm -hmm. saya harap semua orang boleh mewarnai Betul. hari perayaan pada kali ini. Mm -hmm. Jadi uh, rasa itu sajalah yang mm -hmm. saya boleh katakan. Yalah tu. Jadi ha. nampak tak dia punya persanan tu kan Syah? penuh dengan semangat lah, tak ada sayu-sayu tak ada sedih-sedih. tapi kita tak tahulah kalau jauh di sudut hatinya ada sedikit sedihlah kan sebab tak dapat beraya bersama keluarga Shah. jadi dinasukkan. sekali lagi Syah kita ucapkan terima aa, kasih, terima kasih aa, kepada Cik Encik Yusof. Muhammad Yusuf Hassan bin Roslan di atas perkongsian beliau. Jadi selepas ni kita akan kita akan bersama dengan tetamu yang seterusnya untuk perkongsian kita yang lebih menarik jadi hanya dalam sejahtera Asia. Ya, terima kasih kerana bersama kami di Sejahtera Asia. Ha, kita hendak mengupas satu lagi topik pada hari ini. Mm -hmm. Tapi sebelum tu, kami mm -hmm. ingin mengucapkan sekali lagi mengucapkan terima kasih kepada Muhammad Encik Muhammad Yusuf Hasan bin Roslan iaitu selaku YDP UiTM Cawangan Sarawak Sesi 2020-2021. Baiklah, mm -hmm. hari ini dan tak lupa juga sebenarnya mm hendak -hmm. mengingatkan kita semua iaitu para penonton dan juga diri Syah sendiri, Sharon dan juga mm -hmm. kepada semua ha untuk terus kekal berada di rumah sekiranya tidak ada apa-apa perkara yang hendak dilakukan di luar sebab mm -hmm. penting untuk kita memutuskan rantaian COVID-19. Mm -hmm. Okeylah dan juga tadi kita ada bercerita tentang beraya di perantauan mm -hmm. dan kita juga tahu bila bersebut tentang hmm. raya raya ketiga dah ni hmm. ha juadah yang paling ha famous dan yang paling mesti ada orang cakap wajib ada dekat hmm. atas meja adalah lemang Betul. Kalau sebut pasal lemang tu kan, Syah. Saya kira lemang ni merupakan menu atau juadah yang sinonim dengan semua perayaan. Tak kira lah hari raya lah, gawai lah, Christmas lah, di pabali lah, tahun baru Cina lah. Kalau kita perhatikan di setiap rumah semasa perayaan disebut pasti ada juadah lemang. Jadi seperti menjadi menu popular, menu yang sinonim dengan setiap rakyat Malaysia, tak kira bangsa, Syah. Ha, ha, hmm. Dan juga sebenarnya ini, Syah, ada hmm. pernah dengar tak orang hmm. macam Cecah kuah lemak mm -hmm. dengan kuah susu. Bukan, aa, bukan mm. saya pernah dengar sih dicecah dengan kuah susu. Mm -mm. Tapi saya pernah dengar juga syah dicecah dengan gula, aha, gula aha, putih. Aha, betul memang ha, ada Itupun saya pernah dengan gula apung pun pernah. Ha, jadi ha. kalau kita dapat lihat di situ sebenarnya masyarakat Malaysia ni kalau sebut pasal makanan syah. Memang, memang sangat kreatif tak boleh dilawanlah betul lah ah, hmm. sesuai dengan tajuk kita pada hari ini iaitu perniagaan lemang resipi tradisi turun temurun kami di Sejahtera Asia membawa encik Muhammad Iskandar bin Hashim selaku a ah, peniaga lemang ha ah, apa hmm. khabar cik baik okay, baik alhamdulillah hmm, terima hmm. kasih kerana bersama kami di Sejahtera Asia pada hari ini mm ya yeah. dan sebelum tu hmm. a ah, boleh tak si a ceritakan kepada kami uh, sejarah bagaimana bermulanya uh, menjual lemang ni. Uh, sejarah permulaan dari uh, 1983 dari arwah bapa saya uh -huh. dan turun ke abang dan kepada saya tu uh, dalam perjalanan tu dalam umur yang saya berada dalam 5 tahun umur oh. saya. Hmm. Uh, Masih awal uh, lagi 5, uh, 5 tahun. Jadi, lima tahun tu dah membantu keluarga? Ha, membantu keluarga berjual dan tolong, menyediakan bahan-bahan tersebut. Lah. tersebut. Hmm. Jadi, usia bila Encik Muhammad, Encik Muhammad sendiri mengambil alih perniagaan lembang ini? Ha, berusia Saya mengambil alih pada tahun 2007. Uh -huh. 2007. Uh -huh. Saya mengambil alih dan abang saya awal lagi daripada saya. Okey jadi kalau Cik, kita di uh, uh, bila kita sebut pasal uh, resipi, uh, resipi tradisi turun-temurun ni jadi kita sedia maklumlah bahawa setiap keluarga tersebut mempunyai resipi tradisi yang tersendiri jadi mungkin penonton pun nak tahulah sebab kalau kita sebut pasal lemang ni dia setiap ya, keluarga setiap individu mempunyai cara yang tersendiri untuk menghasilkan lemang tersebut jadi apa yang istimewanya tentang lemang yang dihasilkan oleh keluarga Encik Iskandar Keistimewaannya adalah lemang yang ada lemak, masin, pandan, cukup rasa, tu ke steam one. Tu ke Dia juga sebab uh, aura dia daripada membakar kayu bukan dari arang. Ah, dan juga uh, saya ada mm -hmm. juga tengok dekat dalam Facebook. Mm -hmm. Sekarang ni mereka buat lemang adalah mm -hmm. melalui uh, cawan kertas. Mm -hmm. Jadi mesti ada perbezaan kan cheese uh, dengan cawan kertas dengan lemang yeah, yang biasa yeah, yeah. dibakar tu. Boleh tak cheese uh, ceritakan? Perbezaannya uh, berbuat daripada kertas mm -hmm. ataupun atau kayu, aura dia lain rasa. Auranya. Mm. Oh, orang, orang Sarawak cakap unah. Oh, Unahnya, unahnya lain. Ha, okay. buluhnya asal dari buluh. Kertas ini rebus, kebakar, kebakar, kebakar. Mm -hmm. yang direbus uh, rebus atau yang dibakar. Mm. yang banyak kebanyakan orang yang mau yang bakar sebabnya mau rasa unah ya. Oh, unah bakar-bakar. Buka -baka unah bakar dan buluh ya. Mm -hmm. Daunnya, uh, aona, aurona, pandannya, pulutnya semuanya ada. Mm -hmm. Untuk yang bakar. Mau rebus tu awanan ni ada lain sikit lah. Biasa-biasa. biasa, uh, biasa, biasa, biasa lah. Tapi kalau kita boleh tersebut tentang buluh dengan uh, cawan kertas seperti yang Syah kongsikan tadi, uh -huh. mungkin ramai penonton yang ter, uh, tertanya-tanya, bukan mudah nak dapat buluh kepada penduduk di kawasan bandar. Jadi hmm. bagaimana juga Encik Iskandar sendiri, bagaimana mendapat uh, stok buluh yang mencukupi? Uh, stok buluh untuk mencukupi adalah ambil order awal Sebelum seminggu raya Ataupun hari biasa pun ada juga mm -mm. Jadi biasanya kalau tempahan Untuk hari biasa Biasanya ber dapat berapa tempahan? Aa, biasanya tempahannya Ada dalam seminggu Dalam 100 Seribu, seribu batang hmm. untuk seminggu banyak tu Syed seribu batang tu kita saya dapat bayangkan mm -mm. stok buluhnya mesti banyak tersusun dah sedia dekat mm. rumah beliau mm. tu Syed mm. jadi kita nak tahulah juga untuk penyediaan buang uh, penyediaan lemang ni bukan uh, mudah uh, tapi bagaimana rutin penyediaan uh, lemang yang dihasilkan oleh Cik Iskandar sebelum uh, dibawa ke pasar untuk dijual penyediaannya uh, macam uh, Dibakar, mm -hmm. lepas tu dijual persediaan mm -hmm. untuk ada yang booking ataupun oh, Booking hmm, lah, saya sedia lah. maklum bahawa uh, yang membuat lemang ni adalah Encik sendiri betul? Ya, cik, oh. saya, uh, kepada saya dan keluarga saya lah Oh hmm. ada yang turut, uh, turut membantu lah. sekarang ni? Turut hmm. membantu Jadi jenis-jenis uh, lemang yang dijual? jenis-jenis lemang yang hmm. ada satu je, lemang pandan. Oh, kira lemang pandan. tradisional lah. Ah, tradisional. ah sebab kadang-kadang kita pandan. lihat kan Syah, dekat laman sosial dia ada lemang ah, lemang pulut-pulut hitam hmm. dan ada lemang jagung. Hmm. Ha, ada ya, Banyak variasi. tapi di sini Encik Iskandar memang mengekalkan resipi ya, tradisi turun-temurun iaitu mengekalkan cita rasa lemang yang tradisional. Jadi kita nak tahu juga mungkin penonton pun nak tahu berapa harga yang ditawarkan untuk setiap lemang tersebut? Uh, harga yang ditawarkan adalah uh, mengikut saiz lemang hmm. 10 hingga ke 14 ringgit sebatang. Hmm. Mengikut saiz kecil, besar atau sederhana. Hmm, jadi saya kira kan Syah, harga yang ditawarkan itu memang berbaloi lah. Ha -ha. Fikirkan harga dia bermula serendah RM10. Kalau kita sendiri yang nak hasilkan lemang yang berharga RM10, kita nak cari buluh lagi, tenaga ha -ha. kita nak menyediakan lagi bahan-bahan untuk memasak lemang. Jadi semuanya dalam perkongsian kita akan kongsikan dengan lebih lanjut tentang resipi turun-turun penghasilan lemang hanya dalam Sejahtera Asia. Ya, kembali bersama saya Sharon Kezia dan juga Shasha Denzli. Bersama dengan Encik Muhammad Iskandar bin Hashim iaitu peniaga lemang resipi tradisi turun temurun. Jadi sebentar tadi Encik Muhammad Iskandar telah kongsikan dengan kita hmm. keistimewaan lemang yang dihasilkan keluarga beliau adalah secara tradisional Shah. Yeah. Jadi dia menggunakan haba daripada bara api tersebut untuk menghasilkan lemang supaya dia ada rasa buluh. Dia ada satu rasa yang tradisional lah yang bukan senang-senang kita nak dapat rasa tersebut di pasaran. jadi kita nak tahu juga bagi penduduk Sarawak khususnya saya rasa mesti dah tahu dah lemang sandi market asing. bukan lagi sesuatu lemang yang asing dalam kalangan masyarakat kucing khususnya. Jadi Encik Soh mungkin boleh kongsikan dengan kita apa istimewanya lemang ni Ya, keistimewaan Lemang ini adalah berasal dari turun temurun mm -hmm. dari bapa ke anak. Ha. Jadi kenapa namanya Sunday Market, asing? Mm. Okey, kepada namanya berasal asal usul Lemang tu kepada bapa lepas mm -hmm. ya dari Padang Pasir pindah ke Kubah Ria, mm -hmm. ke Satok lama. Ha uh -huh. sebabnya lemang yang untuk berhujung minggu saja. Ha hmm. sebab itu lemang yang digelarkan lemang lembang Sandi Market. itu hmm. ah, keistimewaannya lemang lembang Sandi Market asing. Jadi uh -huh. sebelum tu nak tanyalah Encik E sekarang ni berniaga dekat mana tempatnya? Sekarang ni berniaga dekat di Semerah padi hmm. untuk baharian ataupun dekat kubah ria pun ada berhujung minggu saja. Uh -huh. Pagi sampai petang pagi sampai petang uh, jadi siapa-siapa uh -huh. yang nak try boleh saja pergi ke uh, Kapau Semerah Padi uh -huh. ada juga hujung minggu uh, hujung minggu boleh ke Kubah Ria betul, betul. Uh -huh. jadi bagaimana pula dengan tempahan mungkin penonton tertanya-tanya adakah tempah tempahan lemang itu boleh dilakukan setiap hari ataupun pada ada waktu-waktu tertentu saja Tempahan untuk yang pelanggan ataupun restoran ataupun dekat yang pakai catering uh -huh. boleh tempah setiap hari ataupun di ujung minggu boleh mm. tempah. Hmm, sekiranya penonton yang sekarang ni tengah menonton kita a terfikir mungkin berminat untuk melakukan tepahan. Bagaimana untuk menghubungi Encik Muhammad? kami akan terterakan nombor ataupun di online Facebook pun ada, Instagram, mm -hmm. Twitter. Apa namanya? Facebook Iskandar bin Hashim. Mm hmm. dekat Twitter Iskandar. Mm hmm. dekat WhatsApp pun ada kami orang ada banner dekat di kampung siap ya, untuk hmm. ambilkan nombor ya. Hmm. Okay. Jadi kan Syah, hari ini merupakan hari raya ketiga. Adakah sempat lagi penonton ni mungkin sekarang ni yang tengah tengok ah uh, uh, yang tengah menonton siaran kita. Eh nampak mm -hmm. macam menarik rasa ingin mencuba lembang tersebut. Adakah mereka masih sempat untuk melakukan tempahan? Ya, masih sempat. Tempahan mm -hmm. untuk raya pertama ke raya ke-10 masih lagi diorder. sebab mm -hmm. sentiasa ada. Ha Cik hmm. dah cakap raya pertama sampai raya ke-10 masih lagi boleh order. Ha dia juga. Hmm. okay Encik Iz, kan Encik Iz ada cakap tadi uh, nak buat lemang ni dia ada cara-caranya tertentu. Hmm. Jadi mungkin biasanya hmm. kalau orang Sarawak ni penuh hmm. dengan uh, orang cakap apa uh, pantang larang. Mungkin ada pantang larang semasa hendak hmm. memasak ataupun membakar lemang ni. Uh, membuat lemang ni pantang larangnya memang ada hmm. tapi memang oh, rahsia lah bagi sekeluarga Oh rahsia tak nak berusia itu ni Tak apa, tak apa Okay, kita uh. kan okay, lepas tu buat pantang tu memang sikit dia tak banyak lah. Hmm. lepas tu macam biasa aje lah. Oh, macam uh, biasa aje lah. macam biasa, buat macam biasa dia. Hmm. hmm. Okey, uh. tak apa. Jadi proses memasak tu mengambil masa berapa lama? Uh, proses memasak tu memakan masa dalam sejam ataupun sejam setengah untuk memproses membuat 100 batang lemang ataupun hmm. kedua 200 hmm. batang lemang. Hmm. Uh. Jadi uh, bagaimana cabaran semasa nak membakar lemang tersebut sebab so, kita lah kadang kadang kita perlukan penjagaan api hmm. penjagaan ah, haba itu yang ada ah, penjagaan yang sangat rapi sebab jika kita tidak menjaga ah, bahan tersebut dia boleh menyebabkan lemang kita tidak dibakar dengan sekata. Ah okay. Untuk penjagaan api kalau api terlalu besar memang takut dia hangus hmm. dan kerak. Kalau api dia kecil pun memang takut dia mantak. Oh, orang oh, um, kampung masak tak, ah, um, Bati. watt tu, orang cakap kata bati. Um. Oh, benar. Ha. Mm hmm. Memang tu api buat dia mau sedang-sedang mau dijaga dengan api je. Ah. Ha. dia cun sama kata semua masak. Ah, hmm. tu sebenarnya pem, cara nak memasak tu kena betul dan juga hmm. encik is mungkin uh, bagaimana pula dengan tempahan pada hari perayaan ni? Uh, Alhamdulillah tempahan untuk hari raya ini adalah lebih kurang dalam 9,000 batang. Wow. 8,000 batang, uh, untuk, batang untuk satu hari untuk satu. membuat proses itu semua. Oh. Hmm. Jadi mungkin boleh kongsikan dengan penonton bagaimana hendak menjaga lemang tersebut supaya uh, boleh uh, dalam keadaan yang baik. Supaya tak cepat basiklah, supaya tak uh, cepat rosak. Um. Dia ada dua tip untuk perjagaan lemang ni untuk tidak merosak dan tidak membasik Hmm. Lah. -mm. yang tip pertama ah lemang buka, potong-potong boleh siap dalam kontena. Oh. dalam peti aislah. Lepas tu mau keluar sebelum makan masak kena panaskan. Panaskan dalam masa 2 minit ataupun 1 minit. Oh. jangan masak terlalu lama nanti mm. dia cair. Hmm. yang tip kedua, lemang golong-golong dengan surat khabar Tanah mm -mm. dah stay ya ha siap masuk dekat dalam so, peti ais sebelum makan ice. boleh buka oh maksudnya digolong dalam surat khabar itu uh, termasuk buluh ha, oh, termasuk sekali hmm. ha. oh, jadi tu kita dah dapat hmm. dua tips macam mana nak kekalkan uh, apa ni lemang ni dalam keadaan mm -hmm. yang baik. Yang pertama Betul. tadi apa yang Cik Is cakap adalah uh, boleh uh, bila dah buka mm -hmm. lemang tu uh, bolehlah dipotong-potong mm -hmm. dan diletakkan di dalam bekas, lepas tu masuk dekat dalam peti ais. Mm -hmm. Bila nak try makan Ha, boleh dipanaskan sahaja hmm. tapi tak payah lama lah kan dalam ha, 2 minit macam tu. Hmm. macam tu. Ha tips kedua Shen tadi apa? Tips kedua adalah ha, dengan buluh-buluh tu sekali ah ha, kita ha. gulungkan dengan surat khabar dan apa boleh nak makan baru kita buka. Hmm. Jadi apa boleh telah gulungkan dengan surat khabar tu Inceis. Hmm. kita perlu simpan peti ais? Tidak perlu. perlu. Ah ha, hmm. itu hmm. tips yang terbaru saya tahu Syah. Ha, saya so, selalunya saya tahu adalah tips yang pertama dah potong kecil-kecil masukkan dalam bekas ha, dan em. masukkan dalam peti sejuk. Ha, tips kedua ni boleh juga try lepas ni Syah. Ha, ha betul hmm. lah kita dah tahu penonton semua dah tahu hmm. jadi bolehlah buat benda demikian hmm. baiklah tadi kita dah tanya tempahan pada tahun ni jadi hmm. cik is ada tak hmm. perbezaan di antara tempahan yang tahun sebelumnya dengan tempahan masa PKP ni PKP ah Temp, uh, PPKB hmm. tempahan tahun ini agak alhamdulillah hmm. sebelum uh, tahun lepas agak lebih kurang sama hmm. uh, tapi tahun ini agak memang mencabar lah. Oh. Hmm. Ha, ah. yang terlalu banyak. Oh, tumpahan terlalu banyak. Ah, ha, itulah cabarannya. Kita suka lah walaupun ah, uh, kita tahu ah, uh, sebelum ini perniagaan agak merosot disebabkan oleh pandemik yang melanda negara kita. Namun kita ada sinar harapan di sebalik ah, uh, Hujan yang telah membasahi hmm. bumi kita uh, itu adalah uh, apa kita kata boleh bidalan lah. Uh, jadi uh, sedikit pesanan kepada penonton penonton di rumah sebelum kita mengakhiri rancangan kita pada hari ini. Ah, uh, okay. Pesanan kami dari family Lemang hmm. Sani Market asing. Uh, sila datang ke tempat kami orang di kampung Semerah Padi, Jalan Layang-Layang untuk membuat tempahan lemang ataupun booking lemang. Hmm. hmm. Dari Ang. Uh. Dan juga mungkin ada apa ucapan selamat hari raya kepada semua dekat luar. Uh, kami mengucapkan selamat hari raya kepada semua warga Sarawak dan Malaysia. Dan terus support lemak ha, Encik lemang. Iskandar. Okay, jadi sekali lagi kita ucapkan terima kasih kepada Encik Muhammad Iskandar bin Hashim atas perkongsian beliau tentang penyediaan dan peniagaan lemang tradisi uh, turun-temurun jadi kepada penonton semua uh, mungkin sekarang ni atau selepas ini anda bolehlah uh, kita berkata survei-survei lemang uh, Encik Iskandar ini di IG dan FB beliau dan terus melakukan tempahan anda kerana tempahan masih dibuka dan anda belum terlambat lagi untuk melakukan sebarang tempahan jadi uh -huh. selepas ini terus setia bersama saya dengan Syasha di blog yang terakhir hanya dalam Sejahtera Asia. terima kasih kerana setia lagi bersama kami. Hmm. Tadi kita dah mengupas dua hmm. topik yang menarik iaitu yang pertama adalah pelajar beraya di perantauan dan hmm. topik yang sebentar tadi iaitu perniagaan lemang resipi tradisi turun temurun. Ah sempena raya yang ketiga ni harap semua masih lagi dalam keadaan yang baik-baik sahaja, masih lagi bersemangat walaupun kita beraya dalam keadaan normal yang baharu. Hmm, betul hmm. tu Syahri. Jadi saya, saya, saya sekali lagi ucapkan ya. terima kasih kepada Encik Muhammad Yusof Hasan bin Ruslan di atas perkongsian beliau sebagai pelajar mewakili pelajar-pelajar yang beraya di perantauan Shah. Aa Tapi walaupun mereka tidak dapat beraya di perantauan. Perkongsian daripada beliau yang mewakili pelajar-pelajar lain yang uh, tidak dapat pulang ke kampung halaman masing-masing tidaklah sesayu yang difikirkan. Banyak program yang dilakukan oleh pihak universiti bagi pelajar-pelajar tersebut. Chia. Jadi, program-program uh, tersebut sedikit sebanyak dapat mengubat kerinduan pelajar-pelajar uh, ini untuk uh, balik ke kampung halaman. Chia. Ya, betul. Dapat hmm. mengubat kerinduan, dapat mengisi kekosongan masa-masa yang ada tu sekarang ni. Hmm. Dan juga... Seperti yang tadi iaitu berkaitan dengan lemang kita mm -hmm. dapat lihat bahawa walaupun sekarang ni kita mm -hmm. uh, menduduki ataupun tengah dalam keadaan pandemik Covid-19 mm -hmm. tapi uh, rezeki orang cakap masih lagi menerima tempahan uh, sehingga ke hari ini. Mm -hmm. Jadi apa yang saya suka tentang lemang daripada Encik Muhammad Iskandar bin Hashim ni kan Shah, yeah. dia menggunakan kaedah tradisional untuk menghasilkan lemang tersebut di mana dia menggunakan buluh, yeah. dia menggunakan daun pisang dan dibakar menggunakan kayu api dan menggunakan haba api tersebut sebut untuk membakar lemang itu. Jadi itu yang agak istimewa sebab kadang-kadang tak semua peniaga-peniaga ni menggunakan kaedah tradisional Syah untuk ha, menghasilkan betul. lemang. Ada yang menggunakan kaedah moden. Bukan kita nak mengutuk, ya? Kan. ada penonton jangan salah tak. faham, kita tak mengutuk. Tapi ada setengah-setengah segelintir penonton yang inginkan rasa lemang yang asli uh, uh. rasa kita nak rasa kayu api tu haba uh. haba daripada kayu api tu jadi kita nak rasa yang uh, daripada turun-temurun uh, ini hasilkan oleh uh, nenek moyang kita dulu syah uh, ah kita ya, cakap. ucapkan lagi sekali lagi terima kasih kepada encik Muhammad Iskandar bin Hashim syah macam syah sendiri ah mm -hmm. uh, Lemang. Dah buat tempahan ke belum ni? setakat ni belum lagi tapi mm -hmm. rasanya bolehlah buat tempahan sebab Encik Is cakap tadi dia buka sehingga raya ke-10. Wow. jadi masih ada masa lah kita nak buat tempahan mm -hmm. ni Betul <laughs> tu. Ha. jadi kepada penonton semua, terima kasih kerana terus kekal setia bersama kami sehingga ke penghujung rancangan. Jadi kepada anda terus setia bersama kami setiap hari Isnin sehingga hari hard, pukul yeah. 7.30 pagi sehingga 8.30 pagi. Tapi kan Syah, macam penonton tertanya-tanya, eh dah tertinggal lah Episod kali ini Bagaimana ah, ah. Kalau tertinggal mm -hmm. Episod uh, kita pada hari ini Jangan mm -hmm. risau Boleh sahaja cari kami Di Youtube Dancers sahaja Sejahtera Asia. Ah boleh je pilih mana episod-episod yang tertinggal. Ah ha, kita ini. nak alu-alukan penonton Shah. kepada anda jika anda mempunyai sebarang ah uh, topik atau isu yang ingin kami kupaskan di episod ha -ha. yang akan datang, jangan segan jangan malu. Terus lontarkan cadangan anda itu di FB dan IG Sejahtera Asia. Jadi saya Sharon Kezia dan saya Shasha Denzin. Hanya dalam Sejahtera Asia daripada, daripada inspirasi kami cetuskan inovasi. inovasi.